Saya ada tegur seorang pakcik yang semayang di kampung saya. Dia ni akak sok mo tangan setiap kali naik rakaat. Dok kira semayang fardu sunat, tapi dia marah pula ke kita. Gua ni nak nasihat dia, ustaz. Kelok ke dia lah. Ha, baik. Dia kata ada seorang laki-laki, pakcik, dia suka akak tangan masa berdiri ke rakaat. Contohnya rakaat pertama lepas sujud dua kali berdiri akak tangan. Patut berdiri daripada rakaat kedua ketiga akak tangan. Berdiri daripada rakaat ketiga naik ke rakaat keempat akak tangan. Nampak? Ha. Begini, yang pertama kita kena tahu dulu empat tempat dalam sembahyang sunat angkat tangan. Okey? Bukan wajib ni angkat tangan, sunat. Maksud angkat tangan ni begini, Allah ni tangan ni buat gini. Angkat tangan. Yang pertama sunat angkat tangan ketika takbiratul ihram. Allahu akbar. Satu. Yang kedua sunat angkat tangan masa turun rakaat. Allahu akbar. Yang ketiga sunat angkat tangan naik dari rakaat kepada iktidal. Sami Allahu liman hamidah. Yang keempat naik dari tahiyat awal kepada rakaat yang seterusnya. Faham? Baru sunat angkat tangan. Bukan sunat angkat tangan setiap kali berdiri rakaat. Kalau yang berdiri rakaat ialah daripada tahiyat awal saja. Contoh kalau semayang zuhur dia ada satu tahiyat awal pada rakaat yang kedua. Bila selesai tahiyat awal dia berdiri ke rakaat yang ketiga, sunat angkat tangan. Maka kalau kita ada empat tahiyat awal, contoh dia semayang duha 8 rakaat satu salam. Okey, boleh buat? Boleh. Semayang duha 8 rakaat, faham? Biasa buat dua. Nak buat maksimal 8 rakaat. Nak boleh buat 8 rakaat satu salam. Dua rakaat tahiyat awal, dua rakaat tahiyat awal, dua rakaat tahiyat awal, dua rakaat tahiyat akhir. Faham? Maka daripada tahiyat awal itu, daripada rakaat kedua naik ke ketiga, sunat angkat tangan. Daripada rakaat keempat naik ke rakaat kelima, sunat angkat tangan. Rakaat yang keenam tahiyat awal lagi, dah naik rakaat yang ketujuh, sunat angkat tangan. Ha, jadi faham lagi? Tiba-tiba kalau setiap solat sunat, setiap rakaat kita angkat tangan, maka masuklah perkara yang tidak disuruh. Ada pahala, tak ada pahala lah kerana tidak disuruh. Faham lagi? Ha. Batal tak semayang? Tidak batal. Melainkan kata ulama fiqah, serta diangkat dua tangan pada tempat yang tidak disuruh, bergerak pula kakinya, maka jadi tiga anggota sekaligus, batal. Dan kita tegur dah, dia marah balik. Ha, kalau dia marah balik, tengoklah kalau dia menyebabkan jadi mudarat, bencilah dalam hati. Tapi jangan lock ke dia, pesan ke orang lain pula. Mutegurlah pakcik ni. Tak, ada orang yang dia boleh menerima teguran. Ha, kerana kali lagi kita tegur, lagi kita berdiri melaksanakan agama. Kerana inna dinan nasihat, agama itu sungguhnya saling memberi nasihat.